Minggu lepas kita dah belajar macam mana nak buat sebut roti kan? Ha, sekarang ni jom kita buat resepi yang pakai sebut roti tu. Resepi yang paling senang adalah resepi ayam crispy. Senang je babe. Okay, yang pertama kita kena ada tepung yang sesuai. Macam Ellie pakai whey protein isolate. Apa benda pula tu? Nak senang cerita, tepung ni kalau kata orang yang selalu do exercise tu, dia suka sangat pakai tepung ni untuk bancuh dengan punya protein shake tu. Sebab tepung ni adalah kaya dengan protein. Lepas tu bawa kemari kita punya sebut roti tu. Kalau korang belum tengok lagi, boleh tengok link dekat description, okey? Korang boleh hasilkan serbuk roti ni daripada tak ada roti sampailah siap kurang daripada 10 minit. Kalau tak ada whey protein isolate tu macam mana? Tak apa, pakai je tepung yang korang ada. Tepung jagung ke, tepung biasa ke, asalkan sesuai dengan diet korang. Okey, itu dia bahan tepung kita tu. So sekarang ni kita kena ada ayam. Mestilah kena ada ayam kan, dah resipi ayam kan. Mari aku susun kejap ni. Bersepah. Ellie pakai dada ayam. Ellie dah taburkan garam siap-siap, okey? Lupa pula nak rekod dekat dalam ni. Dan jangan lupa juga kita punya telur ayam. Kang tak melekat lah pula kang tepung tu dekat ayam kita kan. Alright, dah settle dah. So sekarang ni kita dipkan dekat kita punya whey protein isolate ataupun tepung korang tu. Lepas tu kita masukkan ke dalam telur ayam kita. Salutkan dia betul-betul, okey? Dan akhir sekali kita salutkan dengan serbuk roti kita. Macam tu je. Lepas tu jangan lupalah pula nak panaskan minyak tu. Minyak tu korang boleh sama ada nak pan fry kan macam ni ataupun nak deep fry pun boleh juga. Yang penting minyak tu jangan terlalu panas, jangan terlalu sejuk. Sedang-sedang molek macam tu. Sebab nanti kalau terlalu panas nanti tak pasal-pasal serbuk roti tu dah hangit, ayam korang tak masak. Tak maulah salmonella. Lepas tu kalau kata terlampau sejuk pula nanti banyak pula dah serbuk roti dengan ayam korang tu menyerap minyak. Dan jangan lupa untuk pusing-pusing ayam kita tu. Bila tengok dia dah macam golden crispy macam ni, bolehlah angkat. Simple sangat kan ayam crispy ni. Macam tu je. Sementara tengah goreng tu, korang nak prepkan siap-siap, nak salutkan tepung siap-siap pun boleh. Tadi tu Ellie dah tunjuk cara nak goreng dekat dalam minyak kan. Korang nak air fry dia pun boleh kalau korang nak kurangkan minyak kan. Okey, lepas tu kalau katalah korang nak buat macam chicken chop macam tu kan. Maksudnya korang nak pakai seketul ayam macam tu, tak potongkan dia kecil-kecil macam filet macam tadi, pun boleh. Tips yang penting, korang jangan lupa untuk ketukkan ayam tu bagi dia flat sikit. Sebab kalau nanti dia tebal, lagi lambatlah nanti dia masak sebab tebal kan. Jadi elok korang lepehkan dia sikit untuk bagi dia flat supaya nanti dia masak lebih cepat dan juga masak lebih seragam. Taburkan sikit garam bagi rasa sikit. So lepas tu kita ulanglah balik proses tadi. Salutkan tepung, ayam dan juga serbuk roti kita. Lepas tu kita masukkan dekat dalam minyak yang panas. Ataupun korang nak pakai air fryer pun boleh. Masak ayam crispy yang besar macam ni, dia ambil masa lama sikit lah daripada filet. Tapi jangan lupa juga untuk pusingkan dia, okey? Supaya dia masak dengan lebih seragam. Bila tengok dia dah macam golden brown macam ni, bolehlah angkat. Dah siap dah kita punya ayam. Yang ni makan panas-panas sedap, babe. Untuk ayam yang sekeping macam ni, selalunya Ellie akan potongkan dia macam ni. Macam ala-ala chicken katsu tu. Makan Jepun pula kita kan. Potongkan ayam tu macam ni. Lepas tu makanlah dengan kuah kari ke apa. Sedapnya. Lepas tu jangan lupa juga kita punya ayam filet tu tadi. Yang ini kita gorengkan dengan minyak. Lepas tu yang ini kita gorengkan dengan air fry. Ellie cukup suka makan dengan sos cili Thai kita tu. Rasa kedua-dua ayam filet ni sama ada goreng ataupun air fry lebih kurang sama je. Yang membezakan dia adalah tekstur dia. Macam yang kita goreng dekat dalam minyak tu, dia lebih lembap. Yang air fryer tu dia macam kering sikit. Alright. Nanti korang buat, korang share, okay? Angin pula lah menolak. Kacau frame tol.